Okay guys, Assalamualaikum dan kembali lagi ke YouTube channel Teko So kali ni kita ada satu lagi telefon bajet yang sangat-sangat menarik Iaitu Realme C53 Boleh kata adik kepada Realme C55 yang dah launch sebelum ni Dan aku dah buat video dia pun So telefon ni datang dengan harga yang lebih murah Dengan spek yang lebih rendah compare kepada abang dia Tapi walaupun telefon ni harga lebih murah Experience guna telefon ni memang sangat seronok lah Walaupun harga dia murah tu dan aku dah pakai hampir satu minggu Jadi aku nak share lah apa yang aku rasa pasal Remi C53 ni Alright, jom kita review So, Remi C53 ni Aku boleh kata ini adalah iPhone versi Android Kenapa? Dua sebab yang pertama, korang boleh tengok pada desain kamera belakang dia. Kita boleh tengok yang rekaan kamera tiga mata ni memang nampak sangatlah macam iPhone 14 Pro. Dan juga korang boleh tengok yang telefon ni gunakan rekaan yang bersegi. flat side, flat back, sama juga lah macam iPhone. Yang kedua, telefon ni dia ada feature mini capsule. Boleh kata Dynamic Island versi Android. Korang boleh tengok bila charging tu, keluarlah animation dari notch ni. Dia terkeluar ke tepi ala uh, macam Dynamic Island iPhone 14 Pro. Tapi fungsi mini kapsul pada Redmi C53 ni masih lagi sangat limited. Hanya tiga perkara je yang support. Yang pertama, battery status. Yang kedua, data usage. Yang ketiga, steps. Steps ni setiap 9 malam, dia akan tunjukkan steps dan jarak korang jalan pada hari tersebut. Cuma aku perasan dia punya information dia macam laju sangat lah. Mata susah nak kecap. So kalau dia lama delay sikit, mungkin lagi bagus lah. Okey, selain daripada sentuhan iPhone 14 Pro pada telefon ni, apa lagi yang best? Yang pertama, dia punya design. Design aku suka bukan sebab dia bentuk macam iPhone, tapi disebabkan dia simple, minimalis, kemas. Kalau korang tengok dekat kamera dia, dia tak ada tulisan langsung. Tak ada tulisan AI camera tak ada tulisan berapa megapiksel. Dan back panel belakang ni, dia ada satu logo saja, iaitu logo jenama dia, Realme. So dia tak ada certification made in China semua tak ada. So overall dia nampak super clean. Dan apa lagi aku suka pasal telefon ni adalah betapa nipisnya telefon ni. Hanya 7.49mm sahaja dan berat 182g. Sepanjang seminggu guna ni memang rasa selesa lah kat tangan tu. Tak rasa beban dan grip pun sedap disebabkan dia jenis yang persegi. Overall, desain telefon ni memang cukup cantik lah untuk segmen bajet dia dan warna hitam Mighty Black ni pun jadikan dia nampak lebih kemas. Ok, satu perkara yang menjadikan telefon dia lebih istimewa compare kepada telefon bajet dan lain-lain adalah dia punya software. Telefon ni gunakan software Remi UI T Edition atas Android 13 dan software ni senang cerita boleh kata macam stock Android dengan sentuhan dia Remi UI sikit. So korang boleh tengok UI dia memang clean ala-ala macam Google Pixel plotware sangat kurang album pun guna Google Photo overall set setting dia pun macam tengah guna Google Pixel lah memang shock memang puas hati lagi-lagi pada harga yang ditawarkan mana carian fon phone budget dengan stock Android ni dan yes video player dia pun kita boleh tengok ada juga swiggly line yang gerak-gerak ni tapi software telefon ni bukan 100% stock Android kalau kita tarik daripada tengah ni dia akan keluar global search ha, ini memang bukan feature stock android ini tambahan dari realme UI dan selalunya realme dia ada cara untuk turn off kan search ni tapi untuk software t Edition ni aku cari kat setting memang tak jumpa so ya yeah, korang kena hadap dengan search ni lah jadi dengan software stock android dia dia jadi kat experience guna telefon ni yang rasa special lah ala-ala macam Google Pixel tapi korang jangan lupa yang telefon ni masih lagi dalam kategori phone budget so specs agak rendah dari segi chipset, digunakan chipset Unisoc Tiger 612 chipset yang boleh kata okey lah untuk pengguna harian tu digabungkan dengan RAM sebesar 6GB dan ada RAM Expansion 6GB so overall boleh kata selesa nak guna tapi adalah sedikit delay tu bila loading app processing benda-benda yang berat tu dah lambat sikit lah dan kalau korang nak main game dengan telefon ni pun actually cukup okey dengan setting yang rendah. Tapi aku kena bagi tahu yang aku rindu game mode Redmi UI 4.0 sebab software T Edition ni benda macam tak ada game mode. So tak boleh nak tengok FPS waktu main game, tak boleh nak buka floating window, feature-feature tambahan gaming dia boleh kata tak lah. So gamers aku rasa lebih baik beli abang dia Redmi C55. Okey, sekarang aku dah sentuh pasal dia punya screen. Skrin dia boleh kata level-level phone budget lah. Dia gunakan skrin jenis yang ada notch kat atas ni. Saiz yang agak besar, 6.74 inci. Panel LCD seperti yang jangka dengan resolusi yang rendah HD+. Dan juga support refresh rate 90Hz. Refresh rate 90Hz ni jadikan extra smooth lah. Lagi-lagi bila korang combine dengan stock Android dia and overall dari segi warna skrin dia biasa je lah kurang panci viewing angle pun kurang bagus brightness pun sampai 450 nits je so tak terang sangat tapi sejujurnya dengan harga yang ditawarkan aku tak boleh nak complain sangat lah ha, cakap pasal complain satu perkara yang aku takkan komplain complain pada telefon ni adalah bateri dia bateri dia besar 5000mAh walaupun telefon ni nipis tapi dia masih lagi ada bateri yang besar 5000 mAh yang boleh tahan lebih daripada satu hari penggunaan Dan sepanjang aku guna satu hari penuh ni memang tak ada masalah Dan telefon ni juga support fast charging yang laju dengan harga dia Iaitu fast charging 33W Superbook Dan aku dah try charging 40 minit charging dapat dalam 55% Dan penuh dalam masa 1 jam 33 minit Cukup okey Okey, finally pasal dia punya kamera. Yang benda design macam iPhone Tapi kualiti dia adakah macam iPhone? Obviously tak lah Sebab harga pun murah So telefon datang dengan kamera utama 50MP Yang kedua black and white Yang tak ada function sangat Dan ada flash kat sini So dia tak ada kamera ultra wide Tak ada kamera makro And sepanjang satu minggu guna ni Aku boleh kata Kualiti gambar-gambar yang dihasilkan Sesuai dengan harga dia Details ada pada tempat yang cerah tu memang nampak jelas, elok, cantik, kawalan cahaya pun not bad. Cuma aku perasan kalau tempat yang kurang cahaya macam indoor dalam bangunan tu nampak kurang sikit lah. Okey, untuk fitur lain, telefon ni datang dengan sensor cap jari atas power button untuk unlock telefon cukup laju dan jangan risau bunyi power button dia tak bising macam Samsung A24 punya power button klik klik Samsung klik klik dan phone ni 128 GB storage dan dia ada slot card micro SD untuk besarkan storage sampai 2 TB dan telefon ni masih lagi ada audio jack dan juga ada satu speaker saja pada bahagian bawah mono speaker dan telefon ni dia tak support NFC tapi aku faham lah dengan harga telefon ni so itu saja review untuk Redmi C53 ni sebuah telefon bajet yang sangat pelik actually luaran macam iPhone dalaman stock Android so overall aku boleh kata dengan harga yang ditawarkan cukup berbaloi untuk majoriti pengguna kecuali gamers gamers kurang sikit yang lain aku rasa cukup mantap lah telefon ni. So, komen sikit pendapat korang. Like video ni kalau korang suka. Dan subscribe to channel aku kalau belum lagi subscribe. Thank you support. Dan jumpa lagi pada video yang akan datang. Saya say Fatah Tis dan saya happy. Bye-bye.